Perdana Menteri Tempelak Muhyiddin yang cabar kerajaan isytihar pengosongan 6 kerusi. Saifuddin Nasution dakwa Sanusi suka hebah maklumat penting mesyuarat kerajaan. Ahli Parlimen PN dakwa Ashraf Wajdi sedang bina asas sokongan di Gerik. Muda Nafi akan sertai jelajah PN. Armizan Ali beritahu sebanyak 450 lokasi program jualan rahmah sepanjang Ramadan. MIC bidas pegawai didakwa kurang ajar berhubung isu ibu mohon bantuan untuk anak belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi pagi 11 Mac 2024 bersamaan 30 Syakban 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menemplak Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mencabar kerajaan mengisytiharkan pengosongan 6 kerusi Parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN milik Bersatu yang beralih menyokong kerajaan. Beliau turut menyifatkan Presiden Bersatu itu sebagai pakar lompat dan tidak layak mengutarakan cabaran itu. Terdahulu, media melaporkan Muhyiddin mencabar Kerajaan Perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar untuk mengisytiharkan 6 kerusi Parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN dikosongkan. Ia berikutan Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada Bersatu di kerusi terbabit beralih pendirian dengan menyatakan sokongan kepada pihak kerajaan. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu menegaskan mandat harus dikembalikan kepada rakyat menerusi pilihan raya kecil PRK di semua kerusi berkenaan. Sikap Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mohd Sanusi Maknoor yang didakwa sering menghebahkan maklumat penting mesyuarat kerajaan kepada umum terutamanya di pentas ceramah politik menyebabkan mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri MTPN Kedah tidak diadakan. Pengerusi bersama MTPN Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata justru itu Mohd Sanusi tidak perlu merungut berikutan sikap beliau sendiri yang tidak menjaga dekorum dan etika mesyuarat. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Ihya Ramadan Polis Diraja Malaysia PDRM Kedah bersama masyarakat di Ibu Pejabat Polis Daerah Kulim. Khamis lepas, pada sesi penggulungan persidangan Dewan Undangan Negeri Kedah, Mohd Sanusi mendakwa Saifuddin tidak pernah memanggil beliau bermesyuarat bagi membincangkan projek infrastruktur kerajaan persekutuan di negeri itu sejak majlis tersebut ditubuhkan. Menteri Dalam Negeri itu juga berkata tiada sebarang kesan terhadap tugas dan peranan beliau sebagai pengerusi bersama MTPN dalam memantau pelaksanaan projek persekutuan di Kedah walaupun mesyuarat tidak diadakan bersama Mohd Sanusi. Ahli Parlimen PN Fathul Huzir Ayu memaklumkan Dato' Dr. Ashraf Wajdi Dusuki kini sedang membina asas sokongan dalam kalangan pengundi di Parlimen Gerik. Ahli Parlimen Gerik itu berkata, pihaknya bagaimanapun tidak melihat ia sebagai satu masalah dan sedia berhadapan dalam PRU kelak. Ashraf yang mewakili Barisan Nasional gagal mempertahankan kubu UMNO itu selepas tewas kepada Fathul yang juga ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu pada PRU 15 November 2022. Fathul berkata beliau yakin memiliki kelebihan sebagai anak tempatan di Parlimen Gerik berbanding Ashraf. Pada PRU 15, Ashraf tewas kepada Fathul yang memenangi majoriti 1,377 undi.
Beliau yang merupakan Ketua Pemuda UMNO ketika itu meraih 13,728 undi, manakala Fathul pula mendapat 15,105 undi. Selain calon Pakatan Harapan PH, Muhammad Tarmizi Muhammad Jam mendapat 5,779 undi. Muda tidak akan sertai jelajah PN. Setiausaha Agong Muda Amir Abdul Hadi tampil memperjelaskan pengumuman pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin bahawa Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman akan menyertai jelajah gabungan itu. Katanya, ia bukan keputusan parti dan tidak pernah dibincangkan di peringkat jawatankuasa eksekutif pusat muda. Terdahulu, Muhyiddin berkata Syed Saddiq telah menyatakan kesediaannya untuk bersama di pentas PN nanti. Muhyiddin dengan yakin memberitahu parti muda akan menyokong jelajah gabungan itu meskipun tidak menyertai PN. Siri jelajah itu yang akan bermula selepas Ramadan, menurut Muhyiddin juga akan memberi penjelasan kepada rakyat berhubung kedudukan dan peranan PN. Sebanyak 450 lokasi program jualan rahmah PJR Ramadan akan dilaksanakan di seluruh negara sepanjang bulan Ramadan ini bagi memudahkan rakyat mendapatkan barangan makanan dan keperluan rumah yang lebih murah dengan potongan harga antara 10% hingga 30%. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, Dato' Armizan Muhammad Ali berkata, kementeriannya mengambil inisiatif memperluaskan program baharu itu di bawah agenda Payung Rahmah Madani melalui pelaksanaan PJR tersebut bermula pada 1 Ramadan. Katanya, pelaksanaan program itu juga menumpukan jualan barangan basah keperluan untuk memasak dan juga barang yang diperlukan untuk bulan Ramadan dan seterusnya menghadapi hari raya seperti tepung, daging, ikan dan juga ayam. Mengulas lanjut, beliau yang juga Ahli Parlimen Papar berkata, bekalan produk tersebut adalah melibatkan kerjasama daripada agensi kerajaan lain seperti Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan, FAMA dan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM. Katanya lagi, sepanjang Ramadan ini terdapat 2 program utama yang dilaksanakan KPDN iaitu PJR Ramadan dan juga Bazar Ramadan. Ahli Jawatankuasa Kerja Pusat MIC, L. Siva Subramaniam menggesa Timbalan Menteri Perpaduan Negara, K. Saraswati, mengambil tindakan tegas terhadap pegawainya yang didakwa menggunakan kata-kata kurang sopan terhadap seorang ibu yang meminta bantuan keuangan berhubung pendidikan anaknya. Ia selepas tular dakwaan di media sosial bahawa seorang pegawai tugas-tugas khas PTTK kepada Timbalan Menteri itu berkata, kenapa hantar anak belajar untuk menjadi doktor sekiranya tidak mempunyai wang? Menurut Siva Subramaniam, lebih kurang 3 minggu lalu, wanita tersebut meminta bantuan kewangan untuk anaknya yang kini belajar dalam bidang perubatan di Rusia. Difahamkan semasa perjumpaan dengan pegawai PTTK itu, pegawai itu mengambil semua dokumen dan berjanji akan menelefon setelah berbincang dengan Timbalan Menteri. Namun, ibu itu terpaksa memanggil pegawai tersebut setelah tidak menerima sebarang panggilan seperti dijanji. Bagaimanapun, Saraswati menafikan dakwaan berkenaan yang disifatkannya sebagai bermotif politik. Dalam perkembangan berkaitan, pegawai PTTK berkenaan turut menyangkal dakwaan meninggikan suara dan melontarkan kata-kata kurang sopan. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia mencangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.